Pada hari ini kita turun ke padang ke tapak Bena. Tapak Bena kita adalah di tempat kawasan perumahan Eco Adens di kawasan Setia Alam. Seperti mana yang pihak media lihat di sini, tidak ada langsung kerja-kerja pembinaan dilakukan. Ini adalah berdasarkan pihak developer belum lagi menerima surat kebenaran daripada MITI, dan dia dapati pihak developer mematuhi. Sekiranya tidak ada surat kebenaran daripada MITI, tidak ada kerja-kerja dilakukan. So untuk hari ini, bersama-sama dengan saya, saya ada pegawai daripada CIDB dan juga daripada pihak MBSA. So di sini yang saya ingin tekankan bahawa pihak kami akan terus membuat operasi secara mengejut di tapak-tapak bina di antaranya, dan juga di kawasan-kawasan kilang yang mana arahan MITI, arahan daripada SOP PKP 3.0 tidak membenarkan segala kerja-kerja dilaksanakan tanpa ada kebenaran khas daripada pihak MITI. Kita membuat tinjauan secara menyeluruh. Di mana yang saya beritahu sebelum ini, di antara lokasi tumpuan kita adalah kawasan kilang, tapak bina dan pematuhan SOP yang telah dikeluarkan. So di tapak bina ni memang kita ongoing. Ini di antara penugasan kami dan kita akan teruskanlah. Di kilang-kilang pun banyak operasi kita telah buat dan kita akan terus juga di kilang-kilang. SJR ada juga yang melanggar SOP PKP, di antaranya kesalahan yang dilakukan lebih kepada melanggar jumlah penumpang dalam kereta. Kita benarkan 2 orang kalau untuk urusan biasa, kalau untuk kecemasan 3 orang, tapi ada yang ketiganya ada 4 orang dalam sebuah kereta.